Rm42 bilion tidak lesap, kata Najib. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata wang Rm42 bilion One Malaysia Development Berhad 1MDB itu tidak lesap, sebaliknya ia tidak pernah hilang kerana ia hanya hutang kerajaan. Bercakap kepada 1,200 imam, ketua kampung, guru tahfiz dan pemimpin masyarakat yang menerima surat tawaran menunaikan haji akan datang, Najib mengungkit dan memburukkan Tun Mahathir dengan mendakwa negara mengalami kerugian lebih banyak semasa skandal forex. Tapi janganlah kita fitnah, bukan hilang duit, rugi besar. Itu kehilangan kerugian forex 31 bilion tu lebih besar kerugian kepada negara kita. Janganlah kita kutuk sangat 1MDB ini sampai kebaikan yang kita tak nampak sama sekali. Janganlah fitnah, janganlah kata Rm42 bilion lesap. Rm42 bilion itu tak lesap, itu hutang yang boleh kita lunaskan oleh aset yang lebih daripada hutang, katanya lapor The Malaysian Insight 2 Februari 2018. Ini adalah tahun ke-8 program khas Haji Perdana Menteri yang mula diperkenalkan pada 2011, tajaan 1MDB. Beliau juga menyeru jemaah haji yang ditaja 1MDB itu agar terus menyokong kerajaan Barisan Nasional. Ternyata Najib bertolak dalih mengenai kerugian 1MDB. Pada bulan lalu, Najib mengakui terdapat kesilapan dalam tadbir urus 1MDB di hadapan pelabur-pelabur dalam seminar Invest Malaysia 2018. Now, I'm not about to brush over this issue. There were indeed failings at the company. There were lapses of governance. There was valid cause for concern. This is why I ordered one of the most comprehensive and detailed investigations in Malaysia's corporate history, one that involved multiple lawful authorities, including a bipartisan parliamentary body. Their findings were taken aboard and the company's board was dissolved, its management team changed and its operations reviewed. Hakikatnya hutang 1MDB itu amat menyusahkan Malaysia. Pada 15 Jun 2015 lalu, Menteri Keuangan kedua Datuk Seri Ahmad Husni Hanazlah berkata syarikat pelaburan strategik 1MDB membayar bunga berjumlah Rm2.7 bilion setahun kepada bank untuk melunaskan hutang berjumlah Rm42 bilion yang terkumpul. Ahmad Husni berkata demikian sewaktu menjawab soalan daripada Ahli Parlimen Sepang Muhammad Hanifah Maindir di Dewan. Jika jumlah hutang tersebut adalah Rm42 bilion, jumlah bunga adalah Rm2.4 bilion hingga Rm2.7 bilion setahun, katanya. Hanifah mengemukakan soalan mengenai jumlah bunga yang perlu dibayar oleh 1MDB sebulan untuk melunaskan hutang yang ditanggung syarikat pelaburan strategik itu. Ahmad Husni kemudian telah meletakkan jawatannya pada akhir Jun 2016 secara mendadak, sejurus sebelum Najib mengumumkan rombakan kabinet yang menimbulkan tanda tanya dan spekulasi. Beliau mengaku sangat tertekan dengan isu 1MDB. Siapakah sebenarnya yang membayar hutang 1MDB? Naib Presiden PKR Rafizi Ramli berkata penafian berulang kali kerajaan bahawa dana awam akan digunakan untuk menyelesaikan isu hutang 1MDB tidak mungkin dapat dipertahankan. Beliau menjelaskan bahawa sejak proses rasionalisasi 1MDB pada tahun 2015 dilaksanakan, aset firma pelaburan negara itu telah dipindahkan ke Kementerian Keuangan Incorporated, MOF Incorporated. Menurut Rafizi adalah jelas bahawa 1MDB telah kehabisan dana. Aset 1MDB dipindahkan ke MOF Incorporated sementara hutangnya dijamin oleh kerajaan. 1MDB adalah syarikat Shell tanpa aset. Jadi akhirnya ia akan menggunakan dana awam untuk membayar balik hutang, katanya dipetik Malaysia Kini pada 9 Ogos tahun lalu. Well, one way or another, it's very obvious that we do not have the funds to pay for it. 1MDB has exhausted its funds. Whatever Arokanda says about its assets, it still has to liquidate its assets, and because Malaysian government basically guarantees the debts, so one way or another it will end up in public's fund. The only question is whether it's directly or indirectly. So when Johari Abdulkani say that this is just a compliment letter and so far they will ask from what I said to us about
to assist them. You don't think that? No, I have contested that in Parliament and it was never answered by him. In last year's budget speech, I actually put it forth to him when he answered and said that he was very confident that the arbitration was going to be successful. I said, well, IPIC is also confident. That means that at the very best, we have a 50% chance of winning. But what if we have to pay? Where are we going to get the money? He has not responded until today. You know, there was a hoo-ha and it was... At the end of the day, let's face it, 1MDB has been stripped of all its assets. It is a shell company. It doesn't have anything to pay. So it is going to come back to Malaysian public. So you can argue technically, for example, that Bandar Malaysia that owns the land in Bandar Malaysia is not a public fund. But everyone knows that it's a land that belonged to Malaysian public that was transferred to a company that is 100% owned by MOF Inc., which is 100% owned by the public. So any way you go about it, it is actually a public money. It's just a question of technically how do you want to present it to the public. So it is going to be public money, and I challenge him to prove otherwise, because he refused to answer this in Parliament. He just keep on repeating that no public money is going to be used, but when questioned in Parliament, he couldn't answer. He has not been able to provide evidence otherwise that 1MDB actually has a source of its own of that amount to pay. Rafizi telah mencabar Menteri Keuangan kedua Datuk Seri Johari Abdul Ghani yang mendakwa dana awam tidak akan digunakan untuk membayar balik hutang 1MDB kepada International Petroleum Investment Company IPIC milik Abu Dhabi untuk membuktikan sebaliknya. Sehingga kini tidak kedengaran kabar berita bagaimana 1MDB mendapat dana untuk menyelesaikan hutangnya kepada IPIC. Rakyat yang bijak tidak akan percaya dengan cerita Najib lagi. Najib boleh mendakwa Rm42 Bilion Tidak Lesap. Begitu juga skandal 1MDB Tidak Lesap. Hati rakyat yang luka menanggungnya akan terus mengingatinya tidak kira berapa ramai jemaah haji yang ditanggung oleh syarikat yang banyak hutang itu. Hai! Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.